Oh, alah lah. Penyakit apa ni? Orang selfie buat video. Mung garak tak tahu gapo ni pak mak. Orang upload dalam Facebook. Mubeh. Right. Selfie lah lagi. Nanti orang viral muka mung gak ah. Lepas tu gak, mung nak ngepek. Abang. Ya. Yeah. Kat mana tu? Abang tengah kerja lah. Kat mana lagi? Takkan abang pergi kelab dangdut pula. Kenapa pada semalam off phone? Ya risaulah. Semalam kan abang pergi terawih. Mestilah off handphone. Bukannya abang pergi kelab dangdut. Ira ponteng puasa lagi hari ni? Ni dah makan ke belum ni? Ya tak makan lagi ni. Baik abang balik sekarang. Nanti abang habis kerja abang balik lah. Ira tunggu je. Ha, ni nanti abang balik nanti Ira nak makan apa-apa? Kuih lompat tikam ke? Tak kucing masak kicap ke? Bungkuskan Ira nasi goreng kambing dengan air teh ais. Nasi goreng kambing. Gemak geming, ambil mie gemak geming. Set, kita dange, pecok, pecok.